Hello guys, Assalamualaikum. Dalam video kali ini kita akan bercerita tentang spermatogenesis. Spermatogenesis? Apa itu spermatogenesis? Spermatogenesis ialah proses pembentukan sperma di testis oleh siapa? Mestilah oleh lelaki. Bila proses ini berlaku? Spermatogenesis berlaku setelah seorang budak lelaki mencapai usia akil balik. Sudah paham? Seterusnya, mari kita label struktur sistem pembiakan lelaki. Pertama sekali, skrotum. Skrotum merupakan tempat testis yang terletak di luar badan. Skrotum mempunyai suhu yang lebih rendah daripada suhu badan, karena suhu yang rendah sesuai untuk penghasilan sperma yang sehat berbanding suhu badan normal. Sebab itu suhu dalam skrotum lebih kurang 2 derajat Celcius lebih rendah daripada suhu badan. Seterusnya, testis. Testis terdapat di dalam skrotum. Setiap testis terdapat 200 lebih ruang atau lobul. Setiap lobul mengandungi satu atau lebih tubul berlingkar yang dinamakan tubul seminiferus. Testis berfungsi untuk menghasilkan sperma dan hormon seks yaitu testosteron, dan berfungsi dengan lebih efisien pada suhu yang rendah. Dekat sinilah proses spermatogenesis berlaku. Kemudian kelenjar prostat. Kelenjar prostat menghasilkan larutan yang berwarna putih atau dikenali sebagai air mani. Seterusnya vas deferens. Vas deferens merupakan laluan sperma dari epididymis ke uretra. Kemudian vesicle semen. Vesicle semen akan merembeskan lendir atau bendalir alkali ke duktus sperma. Bendalir alkali ini akan menetralkan persekitaran asid. Uretra mengeluarkan air kencing dan sperma daripada tubuh badan. Air mani dan air kencing bergerak melalui tube ini yang terletak di sepanjang zakar. Dan zakar merupakan tempat sperma diejakulasikan keluar daripada badan. Sekarang kita tengok keratan membujur testis. Testis terdapat 200 lebih ruang atau lobul. Dalam lobul mengandungi satu atau lebih tubul berlingkar yang dinamakan tubul seminiferus. Dan di luar testis terdapat gumpalan tubul berlingkar yang dinamakan epididymis. Epididymis berfungsi sebagai tempat penyimpanan dan pematangan sperma. Tubul seminiferus dilapisi sel-sel yang belum mengalami pengkhususan yang dikenali sebagai sel germa primordium. Tubul seminiferus mempunyai sel Sertoli yang berfungsi membekalkan nutrien semasa proses pembezaan sperma. Seterusnya kita lihat struktur sperma manusia. Struktur sperma ada 3 bagian. Bagian pertama yaitu ekor yang membantu sperma bergerak ke ovum ataupun berenang. Seterusnya bagian tengah. Bagian tengah mengandungi mitokondria yang membekalkan tenaga untuk pergerakan sperma. Dan di bagian kepala membawa nukleus yang mengandungi kromosom X atau kromosom Y. Yang ditunggu-tunggu, spermatogenesis atau pembentukan sperma. Bermula dari sel germa primordium, dalam tubul seminiferus akan menjalani mitosis banyak kali untuk menghasilkan banyak spermatogonium yang diploid atau 2N. Bila sebut spermatogonium, maksudnya 1. Bila sebut spermatogonia, maksudnya banyak. Selepas seorang budak lelaki mencapai akil balik, spermatogonium atau spermatogonia akan mengalami pertumbuhan untuk membentuk sel yang besar yang disebut spermatosit prima. Kemudian spermatosit prima akan terus membahagi melalui meiosis 1 untuk menghasilkan 2 spermatosit sekunder yang haploid atau 1N. Kemudian kedua-dua spermatosit sekunder akan membahagi lagi melalui meiosis 2 untuk menghasilkan 4 spermatid. Akhir sekali spermatosit terus mengalami pembezaan dan pengkhususan untuk menghasilkan sperma. Kepala sperma akan menempel ke dalam sel Sertoli untuk mendapat nutrien dan kemudian diangkut di sepanjang tubul seminiferus ke satu lagi tubul berlingkar yaitu epididymis. Dari epididymis pula, sperma akan bergerak ke tubul vas deferens sebelum dikeluarkan melalui uretra pada zakar. Macam mana kita mau ingat semua nih? Tengok nih.